Aidan. Ya, saya. Kalau kita tengah masak, betul. Kalau kita nak cantik, asap-asap yang kita ni kita boleh letak dekat muka kita sebagai simmer. Yes, betul. Saya setuju, Kak. Hai, assalamualaikum. Saya The Kitchen. Bertemu kita dalam rancangan Masak ke Masalah. Setiap episod, tetamu akan bercabar untuk meniru gaya masakan saya dengan hanya mendengar arahan saya tanpa melihat saya memasak. Jom kita tengok Masak ke Masalah yang dibawa khas oleh Adabi Consumer. Hari ini saya nak jemput seorang bunga iaitu Aidan Natasha. Apa khabar? Hai, kau catwalk kau masak, kau tak masak ke? Kau nak catwalk? Okey, Aidan. Selalu orang tanya Kak Yati, perempuan cantik ni pandai masak ke? So, Aidan kena buktikan dekat Kak Yati yang perempuan cantik ni pandai masak. Boleh? Okay. Oh, dia jeling. Jeling nampak. We'll see how. Okey. Okey, Kak Yati. Sekarang ni kita nak masak apa? Kita nak masak ketam masak kamhyeong. Okey, Aidan, jom kita start Let's masak. Okey, mula-mula ambil ketam tu. Okey. Okey, kita potong dua. Kulit dia kita tak nak ya. So, Aidan ambil ketam, kita potong dua. Kita nak goreng ketam ni dulu ya, Aidan. Okey. Okey. So, salutkan ketam ni dengan serbuk kunyit adabi dan juga garam. Lepas kita goreng ya. So, kita nak goreng ketam ni. Aidan? Ya, saya. Tak dengarlah suara. Okey. Nervous ke apa? Saya nervous sikitlah sebab saya pakai ni pakai bulu mata palsu. Saya kau tak pakai makeup, pandai makeup. Saya tak pandai masak macam akak. Sorry. Jangan. Kita kena buktikan dekat orang yang perempuan cantik pandai masak. Betul. Ni akak, kita nak gunakan ketam ni keseluruhannya ke? Macam mana? Yes, semua sekali. Semua sekali. Okey. So kita goreng ketam dulu. Okey. Okey, lepas tu kita sediakan bahan-bahan yang kita nak tumis nanti. Kita dah goreng ketam. Alright. Okey, so kita ada cili kering, kita potong serong. Kita rendam dengan air panas. Okey. Kau buat apa tu? Saya tengah bergawa, Kak. Takutlah saya nervous lah. Kenapa? Akak macam profesional masak daripada MasterChef. Okey, sekarang ni Aidan kau kena ibaratkan Kak Yati ni mak. Alright. Okey, mak. Okey. Gitu. Mami. Okey, ada bawang Holland. Okey. Okey, kita potong. Kita ambil separuh. Potong nipis. Sambil-sambil tunggu ketam tu masak kan, kita potong. Bawang Holland ni separuh. Okay. So Aidan, Aidan boleh tanya apa-apa soalan pada Kak Yati. Saya masih sembang. Aidan buat apa sekarang? Saya sekarang tengah bekerja. Bekerja sebagai apa? Sebagai tukang masak. Dan dia kata dia tak pandai masak. Tapi dia kerja sebagai tukang masak. Kau rasa? Lepas saya tu? Bukan. Saya bekerja sebagai tukang masak. Okay. Bukanlah tukang masak. Macam tolong potong-potong, tolong macam itulah, cuci-cuci pinggan ke. Saya tak pandai lah masak macam akak. Tipu. Dia biasa-biasa je. Okey, Kak Iti dah angkat ketam. Ketam Kak Iti dah siap masak. Alright. Okey. So, Aidan ada lagi 5 minit untuk buat sos dia. Gunakan minyak yang sama, kita toastkan ni. Okey, mula-mula kita masukkan bahan kisar. Okey, alright. Masukkan semua. Bahan kisar ni dalam tu ada bawang, bawang merah, halia, bawang putih. Okey, dengan udang kering. Yes. Tapi Kak Iti dengar Aidan punya cara lain. Saya punya cara. Ya, you punya kamhyeong lain. Tak ada halia, betul tak? Kita macam mana nak cakap? Setiap orang ada resepi dia tersendiri. Ha, gitu. Betul. Kan? Kan, so kita kena hormat resepi masing-masing. Orang, betul. Okay. Sekarang ni saya ikut mak saya masaklah sebab saya. Siapa mak kau? Akak lah mak saya. aku mak dia. Aku ada seorang anak lelaki suah aja. Okey, so kita tumiskan
bawang Holland, bawang yang ada kita kisar. Awak dah habis goreng? Kejap, awak ada lagi 5 minit je. Saya dah habis goreng, saya nak tuaskan dulu. So, masukkan bahan kisar, kena ingat eh. Kak Isi takkan ulang lagi eh. Masukkan bahan kisar, masukkan bawang Holland. Okey, masukkan cili kering. Tumis sampai betul-betul garing dan juga daun kari. Daun kari. Ya. Okey, so tumis sampai bawang tu masak. Lepas tu kita masukkan sos seafood. Sikit dalam satu sudu besar. Okey, satu sudu besar. Jangan letak garam eh. Untuk menu ni kita jangan letak garam. Alright. So, kita masukkan sos cili. Dalam dua sudu besar. Dua sudu besar. Okey. Okey. Lepas tu kita masukkan kicap lemak manis seadabi. Alright. Dalam tiga sudu besar. Okey. Okay. Goreng dia. Bagi dia ni. Dah kacau dia seperti kita nak masukkan ketam yang kita masak tadi. Masukkan ketam yang kita goreng tadi. Okey, Aidan ada 2 minit lagi. Alright. Boleh eh? Sempat eh? Boleh sempat insya-Allah. Oh. Saya tak boleh lawan lah mak saya. Saya tahu mak saya apa pun dia memang paling hebat lah daripada saya. Mak kan? Gelabar. Kalau saya rasa macam kita masakkan dia campak-campak je kan Aidan kan? Yes. Campak-campak orang kata sedap betul tak Kak Yati? Kan? Betul. Campak-campak okay, sedap. Untuk resepi ni kan kita jangan letak garam eh. Aidan kan kita dah bagi tahu tadi kan? Alright. So, sebab sos cili, kicap dan juga sos seafood dia dah masin. Dia dah ada dia punya perasa dia sendiri. Betul. Okey. Kita ni dah siap dah. Aidan punya dah siap? Saya punya lagi sikit. Aidan? Ya, saya. Kalau kita tengah masak, betul. Kalau kita nak cantik, asap-asap yang kita ni, kita boleh letak dekat muka kita sebagai steamer. Yes, betul. Saya setuju, Kak. Kita belajar sosial. Dah siap dah? Okey. Okay. You ada 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hands up. Tunjuk pada Kak Yati. Nampak tak? Aidan. Kuahnya mana? Saya kat Allahu Akbar. Ini kalau jamu dekat restoran ni. Kau rasa apa-apa pun Aidan telah mencuba untuk buat ketam masakam yang bukan nak gelak I'm so sorry. Okey. Nampak tak beza? Nampak tak? Ada beza dia mak dengan anak. Nampaklah mak banyak kuah, anak kering. Okey. Well done. Okey, Kathy nak kena rasa awak punya air ketam masakam yang ni. Okey, kita rasa dia punya sos dulu. Alright. Rasa dia punya sos dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Sedap. Okey, ada rasa. Rasa semua tu balance, memang sedap. Tapi cuma kuah dia kurang sikit. Okey, mungkin tercekik cili padi. Cili kering. So, mungkin Aidan boleh tambah kicap lagi. So, Kak Iti nak bagi markah untuk ketam kampiong Aidan. Kak Iti bagi markah sebab dia tak ada kuah. Yang lain tu perfect. 9/10. So, Kak Iti ada sagu hati daripada Adabi. Okay, so terima kasih banyak-banyak. Kak Iti nak bagi cendera hati daripada Adabi dan menjadi tetamu istimewa. Okay. Okey, terima kasih semua kerana menonton episod Masak ke? Masalah. Masalah siapa? Masalah Aidan. Okay, bye. Untuk korang yang sukakan video ini, jangan lupa untuk like, komen dan share. Paling penting, korang kena follow setiap akaun media sosial Adabi dan dapatkan produk rangkaian Adabi di pasaran.